Dan kita masih berada dalam bab solat Jumaat ni, belum habis lagi. Dan kita sedang membicarakan tentang perkara-perkara yang disunatkan pada hari Jumaat dan juga pada solat Jumaat. Dan minggu lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan sunnah-sunnah Jumaat. Daripadanya adalah berkenaan dengan memakai putih. Ini yang kita sedang membicarakan. Muka suara apa sah? 335. Oh. Pakai putih 334. Ya. Kita juga membicarakan masalah pakaian, iaitu sutera diharamkan ini memakai sutera melainkan dengan pengecualian-pengecualian yang disebutkan ini oleh penulis. Dan begitu juga yang ini berkenaan dengan pakaian yang di-dye dengan za'faran. Ini semua adalah daripada pakaian yang diharamkan ini atas ini lelaki. Nah, kita teruskan. Saya rasa tak perlu kita meraja perpanjangan sebab saya rasa minggu lepas tidak ada masalah, ya, agak mudah sikit. Baik, bismillah. Boleh memberi makan burung dan sebagainya. Ini 335 kan? 335 Ustaz. Boleh memberi makan. Okey, kita baca daripada atas. Tidak boleh berpakaian dengan kulit bangkai tanpa dilaluran. Darurat. Tanpa darurat. Ini kita telah membicarakan minggu lepas kaedah. Saya ada sebut ini kaedah at-talattukhu bin najasati haram. Yakni mengenakan diri dengan najis tanpa sebab diharamkan. Jadi satu orang ini kalau dia memakai pakaian daripada kulit binatang yang belum disamak najis, maka diharamkan dia memakai sedemikian, melainkan dalam keadaan darurat. Seperti apa keadaan darurat? Dia mengatakan saya tidak ada pakaian lain. Kalau saya tidak memakai pakaian ini, saya akan jalan tidak berpakaian. Khalas, kita mengatakan awak pakailah pakaian ini walaupun pakaian ini najis, tak berdosa. Sebab ini daripada dia berjalan yang ini tidak menutup aurat, lebih baik ini dia memakai pakaian ini yang ada najis. Nah, begitu juga yang ini menjadikan binatang buas, yang kulit yang binatang buas yang ini seperti pemaidani. Ini adalah perkara diharamkan sebab dia ada tasyabuh dengan orang fasik. Zaman dahulu ini raja-raja yang zalim, ini yang mereka lakukan. Dia ambil kulit binatang singa, kulit binatang harimau, selepas itu dijadikan ini sebagai tikar untuk nak menakutkan orang. Jadi orang masuk yang ini dia punya tempat, lihat kepala singa. Jadi orang yang ini supaya orang turun yang ini kepada mereka. Ini diharamkan di dalam ini Islam. Nah, boleh memberi makan burung dan sebagainya. Tidak orang fakir dengan bangkai. Demikian pula memberi makan binatang ternak dedah dengan barang bernajis. Nah, di sini penulis ini mengatakan dibolehkan kita memberikan makanan yang ada najis kepada binatang-binatang seperti burung, binatang ternakan. Dibolehkan kita memberikan makanan yang ada najis kepada binatang-binatang, tetapi tidak dibolehkan memberikannya kepada manusia walaupun kafir. Ini yang beliau mengatakan. Kenapa beliau mengatakan kafir? Ini maksudnya walaupun dia bukan Islam, tidak dibolehkan kita memberikan makanan yang ada najis yang ini kepada manusia. Tak kira sama ada mereka Muslim ataupun bukan Muslim. Ini sebagai penghormatan ini bagi manusia. Tetapi binatang ini hukumnya berbeza, dia tidak mukallaf. Burung ini misalnya kucing, anjing ini dan sebagainya, maka mereka tidak ada yang halal dan seperti apa yang kita makan, ya. Bukan maksudnya ini semua nak kena ada halal baru kita berikan kepada binatang. Ini binatang ini hukum dia ini berbeza. Nah, halal ya. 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 Berkenaan ini dengan ayam yang tidak sembelih, adakah dibolehkan kita memberikannya ini kepada orang yang bukan Islam? Ini ada khilaf di antara mazhab Imam Syafi'i dengan mazhab Hanafi.
Di dalam ini mazhab al-Imam Syafi'i tidak dibolehkan. Tidak dibolehkan. Tetapi dalam mazhab Hanafi dibolehkan. Apa sebabnya? Sebab mereka berbeza dalam usul. Kita ada usul yang mengatakan berkenaan adakah orang yang bukan Islam ni mukhatabuna bi furu' syariah ataupun tidak. Yakni maksudnya mereka pada hari kiamat, adakah Allah Subhanahu Wa Taala akan menanyakan kepada mereka tentang dosa-dosa yang mereka melakukan, ataupun benda-benda yang tidak halal yang mereka makan, adakah mereka akan dihisab ataupun tidak. Ini Al-Imam Syafi'i ini mengatakan mereka akan dihisab. Walaupun mereka tidak melakukan solat, tidak melakukan puasa, tetapi pada hari kiamat mereka akan dihisab atas solat dan puasa. Itu sebab apa yang diharamkan bagi kita diharamkan bagi mereka. Jadi kalau kita ada benda najis, kita tidak boleh memberikan kepada mereka. Nampak tak? Satu orang ada arak misalnya, dia ada orang kasi dia hadiah arak, adakah dibolehkan dia memberikan arak yang diberikan? Tak boleh, betul. Ada orang tak faham dia tapi dia agama dia boleh. Ada orang tak faham. Tetapi itu pun kita ada perbezaan. Mazhab Hanafi dia ringan sikit. Mazhab Hanafi mengatakan mereka pada hari kiamat tidak akan dihisab atas furu', tapi mereka akan dihisab atas iman, kekufuran mereka. Nampak? Sebab ini semua adalah perkara cabang ini daripada agama. Nah, ini ramai orang hari ini tanya masalah delivery. Pun sama juga delivery. Boleh tak kita deliver benda yang tidak halal ataupun khinzir dan sebagainya kepada orang yang bukan Islam? Ini sama juga khilaf ini mazhab Syafi'i dengan mazhab Hanafi. Untuk kita meringankan, kita berpegang kepada mazhab Hanafi yang mengatakan boleh melakukan ini sedemikian. Nah, tapi dalam mazhab Syafi'i tidak dibolehkan. Jadi kalau orang nak warak, nak play safe, al-khuruj min al-khilaf yang mustahab. Lebih afdal ini elakkan. Betul ke tidak? Lebih afdal elakkan. Ayo. Halal namun makruh memakai gading gajah yang tidak basah di atas kepala dan pada janggut. Ini tahu apa maksud gading Ini gajah punya tas apa dipanggil? Tas Gajah yang ini punya tas. Gajah punya tas ini najis. Betul ke tidak? Dia najis. Apa sebabnya? Sebab dia daripada bangkai. Gajah ini adalah binatang yang kita tidak boleh makan, maka dia apabila dia mati maka ia menjadi bangkai. Apabila kita memotong sebahagian daripada badannya apabila dia masih hidup, ini pun dikirakan sebagai najis. Jadi di sini kalau satu orang itu dia ambil tas ini ataupun gading ini, dia menjadikan sikat, dan selepas itu dia sikat rambutnya dan dia sikat ini janggutnya. Di sini penulis mengatakan makruh hukumnya kalau dia tidak basah. Tapi kalau dia basah haram. Apa sebabnya? Kalau dia tidak basah makruh. Kalau dia basah dia haramkan. Apa sebabnya? Sebab kalau dia basah, najis terkena yakni kepada badan kita. Kalau gading itu basah ataupun rambut kita basah, kita ada sikat daripada gading. Jadi dan salah satu basah, maka najis itu akan terkena. Betul ke tidak? Kita ada kaedah, mungkin antum boleh tulis kaedah ini berkenaan dengan najis. Al-jafu bil jaf la yanjusu bila khilaf. Boleh kita tulis ini? Nanti saya terangkan. Kita ada kaedah al-jafu bil jaf. Al-jafu bil jaf la yanjusu bila khilaf. Maksudnya adalah sesuatu yang kering dengan sesuatu yang kering tidak berlaku najis tanpa khilaf. Misalnya kita ada anjing, badan dia kering, anjing. Satu orang ini dia pegang anjing. Anjing itu dia kering, tangan dia pun kering. Adakah diwajibkan disentuh ke tidak? Tidak diwajibkan. Kalau kedua-duanya kering, tidak diwajibkan. Tapi kalau salah satu basah, wajib dia kena sentuh. Sebab najis ini apabila dia basah, dia transfer, dia akan kena kepada badan kita. Tapi kalau dia kering, tidak ada masalah. Kalau dia kering, ini tidak ada masalah. Ini kadang-kadang dulu saya ingat ada sebahagian jemaah mengingatkan tiap-tiap kali kita naik lift,
Sebab lift ni dikatakan zaman dahulu banyak orang kerja dalam lift, wallahu alam. Jadi biasanya cleaner apa mereka buat, dia dah mop tempat kencing, atas pun ada digunakan yang sama yang dimaksud. Jadi ada orang macam ada was-was. Jadi saya adalah beberapa sahabat dulu kita keluar dakwah, setiap kali kita masuk lift, jadi ada yang akan ingatkan, okey jangan kena supaya badan tak kena dia punya tembok dia. Tetapi pada hakikatnya kita boleh melaksanakan kaedah ini, sebenarnya tidak ada masalah. Sebab al-jafu bil jaf la yajuzu bila khilaf. Walaupun kita yakin ada najis, tetapi badan kita kering, tak basah, maka kita tidak menghukumkan baju kita ini sebagai najis. Tapi ada orang was-was, betul nampak tak? Tapi kalau kita faham ini kaedah ini, insya-Allah ini dia akan kurangkan kita punya was-was. Begitu juga satu orang yang misalnya terkena najis burung misalnya, tapi kering, tidak ada masalah, dia boleh tepis. Melainkan kalau dalam solat ini perkara yang berbeza. Kalau dia dapat lakukan dengan cepat, boleh. Tapi kalau tidak ada bekas najis, maka tidak ada masalah. Dia tidak ada najis hakikatnya. Tapi kalau basah, maka khalas, dia nak kena bersihkan. Ayuh. Membuat penerangan lampu dengan benda bernajis yang bukan molotov selain di masjid, kendati pun hanya sedikit asapnya. Segolongan ulama berpendapat lain. Demikian pula merapuh tanah yang dengan najis. Okey, di sini sebelum ini kita membicarakan masalah ini, perkara yang perlu kita faham adalah penulis sedang memberikan misal melaksanakan sesuatu hukumnya makruh. Hukumnya makruh. Jadi yang pertama dia mengatakan apa yang makruh? Yang pertama menggunakan gading, betul ke tidak? Yakni menggunakan sikat gading untuk sikat rambut dengan janggut. Kalau sekiranya kedua-duanya kering, maka hukumnya makruh. Tapi kalau salah satu basah, menjadi haram. Ini adalah misal yang pertama. Misal yang kedua, dia membicarakan tentang zaman dahulu di masjid di masjid-masjid ataupun di rumah-rumah mereka menggunakan minyak macam minyak colok. Zaman dahulu mereka menggunakan macam kerosene gitu kan. Sebab zaman dahulu tidak ada elektrik, jadi mereka menggunakan minyak, betul ke tidak? Lepas itu nyalakan api. Jadi masjid-masjid zaman dahulu pada waktu malam mereka akan menyalakan ini. Jadi di sini penulis mengatakan kalau kita menggunakan minyak itu daripada najis, maka penulis ini mengatakan yang di sini kita ada khilaf ini ulama. Kita ada khilaf ini ulama. Pertama sekali beliau mengatakan kalau sekiranya najis itu bukan najis mughalladhah dibolehkan. Kalau sekiranya itu najis itu bukan najis daripada anjing dan khinzir. Misalnya kalau kita pakai minyak colok, minyak yang bercampur dengan najis ini sebagai misal. Minyak yang bercampur ini dengan najis, tapi selagi mana dia bukan daripada minyak daripada khinzir dan anjing, dibolehkan. Tapi hukumnya makruh kalau ada najis. Ini yang pertama sekali yang beliau mengatakan. Melainkan kalau kita menggunakannya di dalam masjid, dia mengatakan. Melainkan kalau kita menggunakan dalam masjid, diharamkan walaupun sedikit. Walaupun ini sedikit asapnya. Sebab minyak ini, kenapa yang ini diharamkan ke dalam masjid? Sebab asap daripada minyak yang najis membawa najis. Jadi di sini penulis ini mengatakan walaupun asapnya sedikit, tapi disebabkan ia daripada minyak yang mengandungi najis, kalau dalam masjid diharamkan. Tetapi selepas itu beliau mendatangkan pendapat yang lain, khilaf. Ada sebagian ulama mengatakan kalau sedikit dimaafkan, tapi hukumnya tetap makruh. Tapi kalau sedikit ini dimaafkan, kalau banyak diharamkan. Boleh faham insya-Allah? Ada siapa-siapa yang tidak faham? Baik, kita baca sekali, baca yang akhir lagi sekali. Halal namun makruh memakai gading gajah yang tidak basah di atas kepala. Jadi yang tidak basah kita faham apa maksud. Kenapa dia mengatakan yang tidak basah? Sebab kalau dia basah haram. Kalau basah haram. Di sini makruh. Nah, dan pada janggut membuat penerang lampu
dengan benda bernajis yang bukan mughaladah. Mughaladah di sini maksudnya anjing dan khinzir. Nah, Selain di masjid. selain di masjid. Kalau di masjid, penulis ini mengatakan pendapat yang pertama mengatakan diharamkan. Nah, Walaupun hanya sedikit asapnya, segolongan ulama berpendapat lain. Demikian pula merapuk tanah dengan najis. jadi kita tulis ini di sini segolongan ini ulama berpendapat selainnya. Apa pendapat mereka? Pendapat mereka adalah kalau asap itu sedikit dimaafkan, tidak diharamkan. Ini kita membicarakan dalam masjid ya. Soalannya adakah dibolehkan kita menggunakan yakni minyak bagi lampu, ya, lampu yang dibakar ya. Kita bayangkan dari zaman dahulu, walaupun zaman sekarang tak ada lah orang menggunakan ini lagi ya. Ini penulis ini membicarakan dari zaman dahulu mereka menggunakan lampu colok. Lampu colok kan. Jadi kalau sekiranya minyak itu najis, maka ada perbezaan dari ulama. Pendapat yang pertama mengatakan kalau sekiranya ada najis, haram. Sama ada asapnya sedikit ataupun banyak, diharamkan. Tidak dibolehkan digunakan dalam masjid, sebab kita akan mengotori masjid, dan masjid adalah tempat ini ibadah. Pendapat yang kedua ini mengatakan kita kena lihat, kalau sekiranya asapnya sedikit, dibolehkan. Dibolehkan di sini maksudnya makruh, dibolehkan dengan haram. Tapi kalau sekiranya asapnya banyak, diharamkan. Jadi itu adalah khulasah. Nah, teruskan. Tidak halal memelihara. Sebelum ada lagi satu, beliau mengatakan demikian pula merabuk tanah dengan najis. Ini seperti apa? Kalau orang pernah pergi Yaman, ini mungkin ini akan lihat di Yaman ini misalnya sampai hari ini di Hadramaut, mereka punya brick ya, mereka buat daripada tanah. Kalau sekiranya bila mereka mengumpul tanah ini dan selepas itu ada mereka meletak baja dan baja itu bercampur dengan najis, maka apa hukum yang menggunakan brick ini untuk membina rumah sebagai misal? Boleh faham insya-Allah? Yang ini sekarang ini misalnya satu orang ini dia nak bina rumah, dia nak buat brick daripada mat. Kalau di sana mereka biasanya tidak menggunakan simen. Sebabnya adalah cuaca. Sebab tanah ni dia kalau musim panas, kalau kita masuk di dalamnya dia tak terlalu panas. Itu sebab mereka menggunakan tanah. Tapi kalau menggunakan simen, masya-Allah dah oven ni kalau musim panas. Kalau dia musim sejuk, dia tak terlalu sejuk. Jadi orang di sana sampai hari ini mereka menggunakan tanah. Saya masih ingat bila saya berada di sana pun ada rumah ini mereka masih menggunakan. Mereka masih menggunakan tanah, dan tanah mereka kuat. Lepas itu mereka tak tahu dah ada sistem gitu, dia boleh kasih betul-betul ini keras. Dah betul-betul macam simen. Kalau sekiranya ia bercampur ini dengan najis, maka makruh yang ini hukum. Makruh hukum, tetapi ia tidak diharamkan. Nah, tidak halal memelihara anjing selain bertujuan untuk berburu atau menjaga keamanan harta benda. Nah, ini berkenaan dengan pelihara anjing. Orang menanyakan misalnya, adakah dibolehkan kita pelihara anjing? Diharamkan. Dan ini hatta dalam mazhab Maliki yang ini mengharamkan. Ada orang ini salah faham tentang masalah ini. Ada orang menyangkakan mazhab Maliki menganggap anjing ini tidak najis. Mereka menganggap anjing ini tidak najis. Tetapi harus kita faham, mereka juga sama pendapat dengan kita, diharamkan pelihara anjing. Saya apabila pergi ke Morocco, saya lihat ada orang Islam pelihara anjing di rumah. Saya terperanjat. Lepas itu saya jumpa satu syekh ini di sana, ada satu madrasah dekat Tonja. Jadi saya menanyakan kepadanya, apa pendapat dari ulama tentang ini masalah ini. Mereka mengatakan ini haram, ini hatta dalam mazhab Malik mengatakan. Hatta dalam mazhab Maliki diharamkan pelihara anjing. Jadi kita harus bezakan ya. Mereka mengatakan anjing ini hukumnya suci, tetapi diharamkan kita pelihara ni. Apa sebabnya? Sebab ada hadis Nabi SAW berkenaan yang ini dengan yang ini pelihara yang ini anjing. Yang mana mafhumnya Nabi SAW mengatakan barang siapa yang pelihara anjing, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan mengurangkan pahalanya satu qirat. Mengurangkan pahalanya satu qirat. Ini kira yang ni satu benda yang ni yang banyak.
Jadi dia diharamkan. Dan juga kita ada hadis ini berkenaan dengan malaikat tidak masuk ini rumah yang mana di dalamnya ada 3 perkara. Pertama sekali anjing, yang kedua adalah loceng, yang ketiga adalah patung. Ini 3 perkara yang malaikat ini tidak masuk. Dan kita ada asbabun nuzul berkenaan dengan surah Ad-Duha. Surah Ad-Duha ini Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan dan Nabi sedang menunggunya, tapi wahyu tidak turun. Wahyu ini tidak turun. Selepas itu didapati ada anjing yang mati yang di bawah rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka malaikat ini mengatakan kami tidak boleh memasukinya, sebab ini ada anjing yang ini ada bangkai yang ini anjing. Jadi itu sebab ini dalam Islam diharamkan yang ini kita simpan anjing. Tetapi melainkan ini ada pengecualian. Apa penulis ini mengatakan? Dia mengatakan selain untuk berburu ataupun menjaga keamanan. Satu orang ini dia menggunakan anjing buruan, ini tidak ada masalah. Dia simpan anjing buruan, ini dibolehkan. Tapi bukan simpan dalam rumah, dia simpan luar rumah. Ataupun untuk keamanan, macam rumah, ada orang rumah besar, misalnya rumah banglo ini sebagai misal. Lepas itu di gate rumah dia bikin satu macam khusus tempat anjing tinggal. Dibolehkan dalam Islam. Jadi jangan kita terperanjat. Saya dengar di South Africa banyak orang Islam yang kaya pelihara anjing. Pelihara anjing disebabkan keamanan, sebab ini tempat itu banyak yang pencuri. Jadi mereka juga ini memelihara anjing, tetapi mereka meletakkan anjing itu di luar rumah, ini bukan ini di dalam rumah. Maka itu tidak ada masalah. Begitu juga dengan anjing buruan. Nah, iya. Mazhab Hanafi sama dengan kita. Cuma kita mazhab Syafi'i dengan mazhab Hanafi, bezanya adalah mazhab Hanafi mereka mengatakan najis mughalladhah bagi anjing hanya dia punya bahagian mulut saja, air liurnya dan bahagian mulut. Jadi badan anjing semua tidak mughalladhah. Jadi dalam mazhab Hanafi, mereka kalau pegang anjing basah tidak ada masalah bagi mereka. Sebab hadis Nabi SAW membicarakan tentang air liur anjing. Cuma Al-Imam Syafi'i mengkiaskan air liur kepada satu badan. Kita tak ada faham ya. Jadi mazhab Syafi'i ini berkenaan dengan anjing ni agak syadid. Sebab ia saja bukan berdasarkan kepada hadis, tetapi ia berdasarkan kepada kias. Al-Imam Syafi'i ini mengatakan kalau sekiranya air liur anjing itu najis, seluruh badannya adalah najis. Apa sebabnya? Sebab bahagian yang paling bersih pada anjing adalah bahagian air mulutnya. Sebab anjing ini dia buka mulut, kan? Jadi bahagian mulut anjing ini bersih. Jadi kalau Nabi SAW ini mengatakan kalau kita terkena air liurnya basuh 7 kali, begitu juga dengan badannya yang lain juga ini diwajibkan satu. Tapi kita beza dengan mazhab Hanafi di sini. Jadi dalam mazhab Hanafi mereka mengatakan air liur saja. Mazhab Malik masya-Allah, yakni anjing itu tidak ada masalah. Yakni bukan yakni najis yakni mughalladhah. Sebab yakni kita hadis ahad yang diriwayat Abu Hurairah. Hadis iza walagha al-kalbu fi ina'i ahadikum. Apabila anjing menjilat daripada tempat air salah seorang daripada kamu. Aywa. Jadi dibolehkan kita pelihara anjing kalau sekiranya untuk buruan dan untuk menjaga keamanan. Yakni anjing untuk jaga rumah sebagai misal, ataupun jaga tanaman. Ataupun yang jaga tanaman, yang ia dibolehkan. Nah, makruh sekalipun bagi wanita menghias selain Kaabah, misalnya makam orang saleh dengan kain bukan sutra. Kalau dengan sutra maka hukumnya haram. Nah, yakni beliau mengatakan selain Kaabah, yakni dibolehkan yakni menghiasi ini Kaabah ini dengan sutra, tetapi selain Kaabah tidak dibolehkan. Seperti dia mengatakan kamashhadis salihin, makam ini orang yang saleh. Makam ini orang yang saleh, yang ini tidak, yang ini diletakkan sutra ini ke atasnya. Nah, berbeza ini dengan Kaabah. Nah, ya. Kenapa makruh sekalipun bagi wanita? Makruh yang ni sebab wanita ini asal sutra ni dihalalkan baginya. Asal ini sutra dihalalkan baginya. Tapi kalau sekiranya dia mengambil sutra tersebut dan dia meletakkan ini atas benda-benda lain, maka diharamkan ke atasnya. Seperti dia meletakkan atas kubur sebagai misal. Walaupun yang meletakkan itu seorang wanita atas kubur wanita.
tetap ini diharamkan. Nah, Nombor 4, sunnah memakai sarban. Berdasar sebuah hadis, sesungguhnya Allah, ini adalah daripada sunnah ini mahjurah. Sunnah ini mahjurah, jadi tak ramai orang mengamalkan. Teruskan. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya membacakan selawat untuk para pemakan sarban di hari Jumaat. Ini adalah berkenaan dengan lebih-lebih lagi ini pada hari Jumaat. Ini ada fadilah ini yang khas, dan ini saya galakkan ini para jemaah sekalian. Saya galakkan ini para jemaah ini sekalian. Yang ini ada kelebihan. Ada yang ini kelebihan. Ada orang yang mungkin wallahu alam ini dia merasa takut, kesegan. Tetapi hakikatnya apa yang saya lihat ini adalah daripada sunnah Nabi SAW. Dan Nabi menggalakkan lebih-lebih lagi ini pada hari Jumaat. Sebenarnya tidak ada masalah. Cuma saya pun faham ini di Singapura ini macam bukan ini menjadi ini sebagai kita punya kebiasaan ini melakukan sedemikian. Kebanyakan orang yang pakai sarban saya lihat jemaah tabligh. Sebab ini bagi jemaah tabligh, dulu saya campur ini jemaah tabligh, sebab mereka mengatakan ini sunnah Nabi SAW, Nabi memakainya, maka kita memakainya. Jadi mereka nak menghidupkan syiar. Dan ini adalah daripada perkara yang digalakkan lebih-lebih lagi pada zaman yang kita tinggal hari ini. Sebab ini zaman yang kita tinggal hari ini, orang tidak mengamalkan sunnah. Bahkan kita lihat yang ini orang tidak pakai songkok. Betul ke tidak? Kita maaf saya bukan nak kritik sesiapa. Tetapi maksudnya kadang-kadang kita lihat ada orang dia mengajar agama sekalipun, tapi hatta ini jangan dengan sarban ya, hatta songkok misalnya. Betul ke tidak? Jadi ini perkara yang kita lihat ini penulis Fathul Mu'in menekankan ini tentang perkara seperti ini. Sebab kita ada hadis Nabi SAW berkenaan ini dengan kelebihan ini memakai yang sarban. Memakai sarban sunnah untuk semua solat. Jadi kita mendapatkan pahala yang lebih kalau kita memakai sarban di dalam solat. Sebab ini adalah daripada pakaian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis dhaif tersebutkan fadilah membesarkan sarban. Sayuria mengatur panjang serta lebar sarban sesuai dengan yang memakainya sebagai yang biasa dipakai pada masa dan tempat tersebut. Ini juga disebutkan oleh para ulama kita, kalau sekiranya kita berada di sebuah tempat yang memakai sarban dengan sepanjang ataupun sarban yang besar dan sebagainya khusus bagi ulama, maka ini kita jangan kita nak kena menghormati keadaan itu. Jadi biasanya para ulama mereka ada dia punya apa kita mengatakan dia punya lebar ni saban mereka berbeza dengan orang biasa. Jadi kalau kita berada di sebuah tempat yang mana mereka mengamalkan perkara ini, maksudnya mereka membezakan besarnya sarban, kecilnya sarban, sama ada seorang ulama ataupun pelajar agama dan sebagainya, maka ini adalah daripada adab kita mengikuti keadaan yang di sana. Kalau di Tarim yang di Misalan, kalau yang memakai sarban yang besar biasanya ini para ulama. Jadi kalau pelajar-pelajar pada hari Jumaat, kita digalakkan pakai sarban pada hari Jumaat bila nak melakukan solat Jumaat. Jadi biasanya sarban yang kita pakai hanya sarban yang kecil sikit lah. Jadi ini balik ini kepada adat ini sesuatu tempat. Kalau melebihi ukuran tersebut, hukumnya apa? Kalau melebihi ukuran tersebut, hukumnya makruh. Jadi hukum yang makruh kalau sekiranya ini misalan dia berada yang di sebuah tempat yang orang tak biasa yang memakai sarban sebesarnya. Kita lihat ada orang ini misalnya pakai sarban yang besar sangat. Tapi kalau dia berada di tempat yang orang tak biasa memakai sarban terlalu besar, makruh baginya memakai sarban yang besar. Makruh yang baginya memakai yang ini sedemikian. Jadi kita pun nak kena lihat yang ini kepada tempat di mana yang ini kita berada dan biasanya bagaimana orang memakai sarban yang di sana. Juga kita nak meraihkan, dan adakah sarban ulama berbeza dengan sarban yang bukan ulama?
Jadi kalau kita bukan dari ulama ini misalan, maka kita makruh yang kita memakai seperti yang ulama dan sebagainya. Ayo. Muruah peradaban yang baik seorang ahli agama Islam hilang lantaran mengenakan sarban pasaran yang tidak patut baginya. Nah, satu orang yang faqih misalan alim daripada ulama, selepas itu dia pakai sarban, yakni orang yang jual ikan di pasar. Ini kita mengatakan mencemarkan maruahnya. Sebab kalau kita pergi di Mesir misalan, di Yaman dan sebagainya, pakai sarban, hatta orang jual ikan pakai sarban. Orang jual ikan dia pun pakai sarban. Orang jual daging yang misalan, yang pun pakai sarban. Tapi pakaian sarban mereka berbeza. Dia ada tradisional punya pakaian sarban. Kita kalau dekat Hargamot misalnya, kita lihat ada orang pakai sarban, tapi dia ada cara dia. Kita tahu ini orang awam. Dia punya cara sarbannya seperti orang awam, seperti macam orang UAE, Emirati. Kalau kita lihat UAE punya orang pakai sarban kan, dekat mall, dia ada cara ni. Saya lupa apa nama dia punya jenis sarban, cara dia pakai. Jadi kalau orang awam ini biasa memakai sarban seperti itu. Tapi kalau ulama memakai seperti itu, maka ini penulis tadi mengatakan mencemarkan ini maruahnya. Jadi dia tidak sepatutnya ini melakukan sedemikian. Kalau di Mesir kita lihat farmer juga pakai sarban, farmer. Dan jenis sarban mereka besar. Jenis sarban mereka yang ni juga jadi jenis yang besar. Nah, ini juga ada daripada misal. Dia boleh mencemarkan maruah kalau sekiranya ulama ini memakai sarban ini seperti itu. Ayo. Dan berubah bertambah kalau memakainya yang sesuai dengan dirinya. Nah, jadi kalau dia memakai sarban sesuai dengan keadaannya, itu yang paling baik. Itu yang paling baik. Ayo. Berkata Al-Bukhari, tidak tampak sesuatu pada sepanjang lebar sarban Nabi Muhammad SAW. Nah, ini berkenaan dengan panjangnya sarban Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka tidak diketahui ini dengan pasti ini berapa panjang ini sarban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asy-Syaitun menambahkan, bagi orang yang memakai sarban boleh melengkapinya dengan azbah, sepotong kain yang ditampalkan pada ujung sarban, dan boleh pula tidak melengkapinya atau tidak, sama-sama tidak makruh. Nama yakni Asy-Syaikhan ini yang dimaksudkan siapa? Imam Nawawi dan Rafi. Mereka mengatakan barang siapa yang memakai sarban, falahu fi'lul adaba wa tarkuha. Dia ada pilihan, sama ada dia nak ada adaba ataupun tidak ada adaba. Adaba ini adalah ekor sarban. Tetapi kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih seperti mana dalam Syama'il. Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila memakai sarban ada ekor. Ada yang ini ada dua ekor bagi sarban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi di sini yang penulis ini mengatakan kita ada pilihan, sama ada kita nak memakai yang ada ekor ataupun yang tak ada ekor. Kedua-duanya yang ini boleh. Jadi adabah di sini apa maksudnya? Ekor. Boleh faham apa ekor? Ekor sarban ni ada yang terkeluar, betul tak? Ini dipanggil adabah. Selepas itu ulama kita membicarakan tentang adakah ekor itu keluar belah kanan ataupun yang ni ekor itu yang keluar ini belah kiri. Sebahagian dari ulama yang ni mereka lebih yang ni cenderung yang ni kepada belah kanan. Sebahagian dari ulama ini mengatakan yang belah kiri, tapi penulis ini nanti dia akan membicarakan ini. Tetapi yang pertama sekali beliau mengatakan dibolehkan sama ada dia nak ada adabah ataupun dia tidak mahu ada ini adabah. Dan tidak makruh fi wahidin minhuma. Tidak makruh kalau sekiranya dia adakan dia tinggalkan ini adabah ataupun yang ini dia adakannya. Nah, An-Nawawi menambah, yang demikian itu kerana satu pun tidak didapati dasar yang sahih tentang pelarangan tidak memakai adabah.
Sebab kita tidak ada hadis yang mana Nabi SAW melarang seseorang itu memakai sarban tanpa adabah. Itu sebab Al-Imam Nawawi ini mengatakan tidak makruh hukumnya kalau sekiranya dia memakai sarban tanpa ada ekor. Namun dalam masalah memakai adabah ini terdapat beberapa hadis sahih maupun hasan yang menerangkannya. Ulama-ulama menjelaskannya bahawa hukumnya yang asal adalah sunnah. Jadi kita ada hadis seperti mana saya mengatakan tadi, bahawasanya Nabi SAW apabila dia memakai sarban, maka dia mengadakan ekor. Dia mengadakan ini ekor ini bagi ini sarban ini. Itu sebab kita lihat ini ramai ini ulama pakai sarban, mereka adakan ini ekor. Ada yang satu ekor, ada yang dua, ada yang dua ekor, ada yang ini ekor ini keluar dua. Dan kita ada hadis yang berkaitan dengan dua ekor adabatan, betul ke tidak? Dan ada yang satu ekor. Ayo. Guru kita berkata, menyelempangkan adabah pada antara dua pundak lebih utama daripada hanya di pundak yang kanan. Untuk memilih menyelempangkannya di pundak kiri sahaja adalah tidak ada dasarnya. Nah, berkata ini guru beliau mengatakan, guru kami ini mengatakan wa irsaluha bainal katifain, yakni adabah ini kita melepaskannya bainal katifain lebih afdal. Yani bainal katifain ini apa maksudnya? Yani kita melepaskannya bahagian tengah. Sekarang ini satu orang ini dia pakai adabah, dia melepaskan di belakang. Dia mengatakan ini lebih afdal daripada belah kanan. Yani belah kanan, yani adabah itu keluar belah kanan. Adabah itu keluar belah kanan. Jadi beliau mengatakan lepaskannya belah belakang ini lebih afdal daripada melepaskannya yang di belah kanan. Manakala melepaskannya di belah kiri, beliau mengatakan tidak ada asal baginya. Tidak ada riwayat berkenaan dengan melakukan belah kiri. Walaupun ada sebahagian dari ulama melakukan itu. Wallahu alam. Saya pernah dengar ini misal ada orang ini mengatakan sebab belah kiri ini di mana kita punya jantung. Jadi sebahagian dari ulama di Morocco, mereka apabila memakai sarban, mereka akan melepaskannya sebelah kiri. Selepas itu mereka meletakkan dalam poket. Dia macam bikin poket betul-betul dekat dia punya jantung. Jadi seolah-olah yang ini ada ikatan ni daripada jantungnya ini kepada sarban. Wallahu a'lam. Ada sebagian orang ini mengamalkan ini sedemikian. Aywa. Kita baca lagi sikit boleh ya. Sesuai dengan hadis adabah paling tidak harus sepanjang 4 jari dan paling panjang 1 zira', 1 hasta. Nah, dia mengatakan sesuai dengan hadis. Ini saya rasa ada silap dalam terjemahannya. Dia mengatakan adabah yang paling pendek yang diriwayatkan dalam hadis. Mungkin kita boleh tulis ini. Adabah yang paling pendek yang diriwayatkan dalam hadis adalah 4 jari. Adalah 4 jari. Apa maksud 4 jari? Ini jari kan? Jadi cuba bayangkan dia punya adabah pendek gini, 4 jari. Jadi bila ikat sarban, dia keluar sikit aja. Nampak? Dia keluar sedikit begini, hanging. Ini adalah yang paling minimum yang diriwayatkan tentang adabah. Riwayat yang kita ada. Dan paling panjang adalah 1 zira'. 1 zira' ini adalah ujung tangan ini sampai kita punya siku. Ini paling panjang. Tidak ada riwayat yang lebih panjang daripada ini tentang adabah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi insya-Allah ini kita berhenti di sini ya. Nampaknya masa ini pun dah sampai. Minggu depan kita akan meneruskan.
surat 70 sampai 71 Ustaz. Ini habis bab solat. Ya. Ke surat 70. Ke surat ya. Saya tak apa, tak apa teruskan. Tak apa teruskan. Tak apa teruskan. Ke surat 70 sampai 71. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wasbatat takhushu wal mufattiru wa niyatas salati istughayyaru nadaban lima yamuduhu yusabbihu wa hiya bizahrika fiha tusafihu wa yubtilu salata tadurub min aw fawatu syartin min syurutin qad madaw mabluha bika fi thabin aw sya'ar wa rafuhu illa sama'i bil bashar wa rafuhu yadan ila hasirati wa masudur bin wa hasa'an jabhati wa hadduhu al-yadaini fil ikmami fi halati sujudi wal ihrami wa nahru fi sujudi kahurabi wa jasadul ik'ai kalkilabi takunu al-yadahu maqyadaihi bil ardi lakin nasiban saqaihi wal iltifatu la hijaratin la wal basmu lil yamini aw lil qibla Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama وارزق كل حلالا دائما وأحلات كل ما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا وأصلح لنا كل شؤون وأكرمنا برضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام شرفاء وعلى الصحب المصالح نور اللهم اهدنا بالهدى واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خلف أمر وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا بأننا انكرفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فاتب علينا توبة تغسل لكل عوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا رب ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جهة أو صحبة والمسلمين أجمعين ربي فاسمع فضلا وجودا منال باكتساب منا بالمصطفى الرسول نقضي كل سلي صلى وسلم ربي عليه عند الحق وآله وصحبه عبادة الشصر والحمد لله في البدء والتناهي ربنا تقبل معنا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واختم صالحات اعمالنا واجر الله الكريم فضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.